Selamat petang. Persoalan paling hangat pada petang ini ialah benarkah kerajaan Ismail Sabri tumbang dan sudah tumbang? Persoalan ini timbul apabila desas-desus dan telah dibuktikan 12 menteri Perikatan Nasional mengutus surat kepada Yang di-Pertuan Agong. Sehingga Ahmad Maslan berkata ini menunjukkan bahawa keabsahan Perdana Menteri telah pun hilang. Selain daripada itu, ada juga yang mempersoalkan bahawa surat Menteri Perikatan Nasional seramai 12 orang itu bukti bahawa Ismail Sabri Akub sudah kehilangan keyakinan daripada Menteri-Menteri Kabinetnya. Persoalan ini timbul, persoalan ini harus dijawab dengan segera. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, benarkah dengan surat itu Ismail Sabri kerajaannya telah tumbang Apa yang kita peroleh maklumat terkini petang ini ialah surat menteri kepada agong sebenarnya tidak timbul isu kerajaan tumbang Yang ini dinyatakan sendiri oleh orang yang paling perlu memberikan penjelasan penuh Perdana Menteri Ismail Sabri aku berkata hari ini tidak timbul isu keabsahan pentadbirannya walaupun 12 menteri kabinet membantah pilihan raya umum ke-15 diadakan tahun ini dalam surat mereka kepada yang di Pertuan Agung. Makna kata Ismail Sabri Yaakub sendiri telah menjawab apa yang ditulis, apa yang dinyatakan oleh Ahmad Maslan. Iaitu Ahmad Maslan kata dengan surat itu Adakah kerajaan Ismail Sabri Yaakob telah kehilangan keabsahannya? Hari ini bukan dijawab oleh Parti Perikatan Nasional maupun pembangkang tetapi yang menjawabnya sendiri ialah Ismail Sabri Yaakob. Nampaknya kini Ahmad Maslan semakin dilawan oleh Ismail Sabri Yaakob. Aku bangga. Aku bangga dengan Ismail Sabri Yaakob pada ketika ini kerana dia mula berani Mempertahankan dirinya dan mempertahankan yang sepatutnya, mana yang patut dipertahankan, patutnya dipertahankan. Jangan menjadi boneka kepada sesiapa. Jangan sampai uh, Ismail Sabriakum, perdana menteri yang kita sayangi ketika ini, menjadi boneka ataupun menjadi alat kepada beberapa orang yang berkepentingan. Saudara-saudara Ismail Sabri berkata, tindakan menteri perikatan nasional itu tidak sama dengan menarik balik sokongan sebagai ahli parlimen kerajaan. Benarlah apa yang dia beliau katakan ini. Yang diutus surat kepada Yang di-Pertuan Agong itu ialah bantahan untuk mengadakan PRU 15. Mudah difahami. Tak perlu berbelok-belok, tak perlu penerangan lanjut, tak perlu penjelasan lanjut. Jelas sudah bersulu, tak perlu pun nak difikirkan, tak perlu ada per, uh, sijil kedoktoran untuk memahami ini. Tapi aku tak tahu apa yang difahami oleh Ahmad Maslan. Kerana menurut pemahaman Ahmad Maslan dalam sidang media terkini beliau, beliau kata ini mungkin menunjukkan keabsahan Ismail Sabri Akub telah tiada tak tahulah dari mana sudut mana Ismail Sabri uh, Ahmad Maslan melihatnya tetapi Ismail Sabri Akum sendiri mengakui itu tiada kaitan dan aku pun setuju kerana surat itu surat bantahan PRU 15 bukannya surat menarik sokongan maupun memberitahu sudah tidak mempunyai keabsahan lagi ha, apa apa sebenarnya yang mereka hendaki apa sebenarnya kluster-kluster PRU 15 yang nak sangat PRU 15 ni mahu sangat. Adakah mereka sangka kalau uh, Ismail Sabri Akub kehilangan sokongan maka akan bubar? Sebenarnya itu tidak akan berlaku kerana sudah dibuktikan sebelum ini. Dua orang perdana menteri meletakkan jawatan tanpa perlu PRU 15 Tun Mahathir ketika kehilangan, kehilangan sokongannya di parlimen ba uh, yang ter eh, sebelum ini beliau tidak perlu pun bubar Agong tidak perlu pun bubar beliau hanya melantik Perdana Menteri yang baru melalui sokongan majoriti terkini daripada Parlimen begitu juga dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin beliau meletak jawatan kerana kehilangan sokongan akhirnya PRU pun tidak diadakan cuma lantikan baru untuk mereka yang mempunyai majoriti Kali ketiga aku pikir yang di pertuan agung tidak akan melantik lagi perdana menteri karena tempoh waktu untuk matangnya parlimen hanya mengambil lebih kurang dalam 8 hingga uh, 10 bulan lagi. Jadi mungkin dia akan uh, tuanku, uh, baginda tuanku yang di pertuan agung hanya akan melantik, bukan perdana menteri interim tapi akan menubuhkan mageran ataupun mengistiharkan darurat supaya. semua ahli politik berhenti berhenti bertelaga sesama sendiri dan memberi perhatian sepenuhnya kepada isu yang benar-benar perlu difikirkan yaitu masalah banjir dan juga masalah ekonomi Malaysia. Bayangkan sekarang ini kalau ahli politik sesama bertelaga tiba-tiba banjir besar. Siapa yang akan mati di tengah? rakyat jelata, lebih menyedihkan lagi kalau berlaku persaingan sama mereka pula, bukan bekerjasama tapi bersaing sama-sama nak nama patutnya membantu rakyat perlu berganding bahu, mereka tidak boleh bersaing sesama sendiri untuk mendapat kredit pula begitu juga dengan masalah ekonomi masalah ekonomi Malaysia sekarang ini semakin hari semakin meruncing dengan penurunan nilai mata wang Malaysia yang semakin hari semakin merosot ini perlu ditangani oleh semua uh, pemimpin Malaysia bukannya gaera sangat nak pula PRU 15 apa fungsi PRU 15 bolehkah itu menyelamatkan nyawa dak saat bencana bolehkah itu menyelamatkan ekonomi Malaysia sama sekali tidak yang boleh menyelamatkan itu ialah perpaduan antara pemimpin-pemimpin Malaysia Saudara-saudara, menurut Ismail Sabri menteri kabinet tak ada korum. Kalau men menteri kabinet tulis surat, dia tak kata letak jawatan. Kalau menteri kabinet tak letak jawatan sekalipun, kabinet tetap berfungsi. Kerajaan masih berfungsi. Kita lantik menteri baru, ganti yang mau letak jawatan. Kalau mau menteri, kalau menteri letak jawatan sekalipun, kata Ismail Sabri kabinet tetap berfungsi. Kerajaan masih berfungsi. kita lantik menteri baru ganti menteri letak jawatan katanya selepas menghadiri sambutan Maulid Rasul peringkat kebangsaan kerajaan pimpinan BN sekarang juga terdiri daripada 12 menteri perikatan nasional daripada Bersatu dan PAS yang minggu lalu telah memohon Yang di-Pertuan Agong untuk tidak membenarkan pilihan raya pada tahun ini kerana risiko banjir kedua-dua gabungan itu bagaimanapun akan bertarung dalam saingan merebut kekuasaan pada PRU15 Susulan penyerahan surat, surat mereka, pimpinan UMNO termasuk Ketua Pemuda Asraf Haji telah menyoal Ismail Sabri masih mendapat sokongan penuh menteri-menterinya. Mengulas lanjut, Ismail Sabri menegaskan terdapat ramai yang mengulas tanpa memahami peruntukan Perlembagaan Persekutuan mengenai perkara yang boleh menyebabkan Perdana Menteri kehilangan sokongan. Bila bercakap tentang ikut perlembagaan itu, yang orang jadi keliru. Sokongan itu adalah sokongan ahli Dewan Rakyat. Kalau mereka tarik diri dan kurang daripada 112 majoriti muda, maksudnya kerajaan tumbang seperti yang berlaku pada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Sebab itu seluruh kabinet terpaksa meletakkan jawatan keseluruhan. Tapi, kalau sokongan pada ahli Dewan masih kekal, tak ada perubahan, tak ada isu mengatakan kerajaan tumbang katanya. Saudara-saudara, Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad ketika ditemui juga berkata, partinya PAS tidak pernah membangkitkan isu menarik sokongan terhadap kerajaan. Beliau berkata, sokong. Bila kami kata tak sokong, katanya lagi. Sebelum ini, Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin, salah seorang 12 Menteri Perikatan Nasional yang berkenan, turut berkata surat dan sokongan kepada Ismail Sabri merupakan dua isu berbeza. Ha, dah faham? Kalau dah faham, apa lagi? share video ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye.